Assalamualaikum. Okey, sekarang kita nak tengok second method, iaitu numerical method lah untuk solvekan non-linear equation. Which is kita nak dapatkan nilai x yang menyebabkan kita punya function tu equal to 0 lah. Okey. Dia punya konsep ni konsep dia lah, tapi kita punya kita follow dia punya formula je. Senang. Okey. Okey, dia punya konsep kita ada function macam ni, fx kita macam nilah, dia punya curve ni adalah kita punya fx. Okey. So kita ambil dia punya initial approximation ataupun interval lah daripada x0 kepada x1. So sini, daripada sini x1 kita dapatkan fx1, dapatkan juga fx0. Okey. Fx0 kita sambungkan fx0 dengan fx1 ni menggunakan garis ni. Garis ni kita panggil second line lah. Okey. Bila kita kita sambungkan fx1 kepada fx0, kita akan dapat pintasan dekat paksi x ni. Okey, bila dapat pintasan ni, kita sambungkan garisan tu hingga dia menyentuh kita punya function. Ataupun kita bila pintas tu, kita akan dapat x2. Daripada x2, kita dapatkan nilai fx2 lah. Okey, daripada fx2 ni, kita pun buat lagi second line daripada fx2 connect dengan fx1. Okey. Dia akan pintas lagi dekat satu point x3. Okey. Daripada sini daripada x3 kita dapatkan fx3. Kita continue buat second line sampailah kita dapat titik yang mana kita dapat fx equal to 0. Kat sinilah. Okey. So dia punya konsep macam tu. Ada dua titik buat garisan menyentuh dia punya paksi tu, dapatkan nilai x2, dapatkan fx2, buat lagi second line connectkan fx2 dengan fx1 sampailah kita dapat fx equal to 0. Okey, so x2, x yang menyebabkan fx equal to 0 tu adalah nilai yang kita nak carilah. Okey. Okey, so kita akan terus menggunakan equation yang ini ya. Okey, sama juga kita akan buat table kejap lagi. Okey. So kita akan gunakan equation ini. So I dia start dengan 0 1 2. Okey. Bila kita masukkan I equal to 0 kat sini, kita akan dapat x2. So kita cari x2 lah. X2 equal to x0 darab dengan fx1 tolak x1 darab fx0 bahagi fx1 tolak fx0. Okey. Yang tu untuk x2. X3 pula I equal to 1 lah. Ha, macam tu. Sorry. Okay, kalau I equal to 3, kita akan dapat x3. I equal to 2, kita akan dapat x4 lah. Okay. So iteration ni akan repeat. Kita akan repeat sehinggalah kita dapat fx ni modulus kan dia kecil daripada kecil daripada nilai epsilon yang kita will be given lah nanti. Epsilon value ni kita akan diberi dalam soalan nanti. So bila kita dapat kecil ni, kita stop setakat tu lah. So kita kata kita akan concludekan kita punya x tu adalah xi lah. Okay. So ni example dia, kita ada find the root of x cube tolak x tolak 1 equal to 0 in interval 1, 2 by using second method. Use 3DP for all calculation provided that epsilon is equal to 0.005. Okay. Sama macam example yang kita buat untuk bisection method, tapi dia punya table lain dan juga dia punya formula lain sikit lah. Okay. So kita tengok ya. Okay, kita tengok dekat sini. Okay, kita ada macam ni lah. Equation ni saya tulis macam ni. Fx equal to x cube tolak x tolak 1. Interval 1, 2, epsilon 0.005. Okay. So, yang ni saya boleh tulis y equal to x cube tolak x tolak 1. Sebab nanti kita nak masukkan dalam kita punya calculator. Okay. So, iteration start dengan 0. Okay. Iteration 0, x dia. Kita ambil yang ni. 1, x1, iteration 1, x dia 2. Ok, daripada sini. So, fx1 ni kita akan, fx1 pula,
fx, bila x equal to 1, kita akan dapat nilai lah. Kita gunakan kalkulator, masukkan nilai x equal to 1. Okay. Sama juga kita fixkan kita punya kita reset dulu, kita shift mode on 3. Okay. Lepas tu kita fixkan, pergi mode, pergi dekat fix tu. Okay, pilih 3 lah sebab 3 dp kan. Okay, 3. Okay. Lepas tu kita pun masukkan kita punya equation, which is alpha y, alpha calculate alpha x, shift x square, tolak alpha x, tolak 1. Okay. Nak masukkan nilai, tekan calculate. Okay. Tekan calculate, tekanlah x equal to 1. So kita dapat negative 1.00. Okay. Untuk yang kedua, kita ada x equal to 2. So kita calculate x equal to 2. Kita akan dapat 5 lah. 5.000. Okay. Untuk nak cari x2, okay, tadi kita ada formula xi plus 2 equal to xi plus xi fxi plus, fxi plus 1 darab dengan, tolak dengan xi plus 1 darab dengan fxi bahagi fxi plus 1 tolak fxi. Okay. So sekarang ni kita start dengan i equal to 0 lah, masukkan dekat sini. So kita akan dapat x2, which is yang kita nak carilah kat sini. X2 kat sini. Okay, so kita nak cari nilai x2 tu lah. Okay, x2 equal to, bila i equal to 0, so kat sini x 0. Kat sini 1 tambah, 0 tambah 1, 1. Fx 1. Tolak x1 darab dengan fx0 bahagi fx1, 1 tolak fx0 lah. Okay. X0 mana? X0 kat sini. Darab dengan fx1 yang mana? Sini. Ni, yang ni. Lepas tu tolak x1 ni darab dengan fx1 kosong. Bahagi dengan fx1 yang ni, tolak fx0 yang ni. So kita masukkanlah nilai x0 equal to 1 darab dengan 5 tolak x1 2 darab dengan negatif 1 bahagi 5 tolak negatif 1 lah. Okay. So kita dapatlah nilai x2. Dapatkan nilai x2, masukkan x2 tu, masukkan dalam equation ni, dapatlah nilai y fx tu. So kita continue lah. Sampailah kita dapat f tu kecil daripada nilai epsilon. Okay. Okay. So saya nak tunjuk, okay, daripada table kita pun boleh lah betul cari x2. Okay, kejap ya. Okay. Kali merah. Okay. Ni x0, kita nak cari x2 ni. X0 darab dengan fx1 tolak x1 darab dengan fx0 bahagi yang ni tolak dengan yang ni. Okay. So, boleh terus masukkan dalam kalkulator, tekan calculate bracket. 1 darab 5 tolak 2 darab negatif 1. Tutup bracket bahagi 5 tolak negatif 1. Equal, kita akan dapat 0.579. Okay. Yang tu nilai y lah, which is nilai f. So, kat sini kita akan dapat, okay, sorry, negatif 0.579 ni untuk y, f lah.
Okay. Nak dapatkan nilai X tekan je equal, kita akan dapat nilai X which is 1.167. Boleh stop ke? Tak boleh lagi, masih lagi besar nilai dia. So kita teruskanlah. Okay, nak teruskan sama juga step dia. Kita ambil warna kuning. Okay. Ini 2 akan darabkan dengan sini. Tolak yang ni darab sini. Lepas tu yang ni tolak bahagi, yang ni tolak situ. Nak tulis pun boleh. Okay, X. X3 equal to X. Idea sekarang ni adalah 1. So 1 lah. X1. X1 darab dengan FX2. Tolak X2 darab FX1 bagi FX2 tolak FX1. Okay. Okay. Masukkan nilai X1. Masukkan nilai FX2. Masukkan nilai. Lepas tu kita dapatlah X3. Dapat nilai X3. Masukkan dalam equation tu. Dapatlah nilai Y. Okay. Ataupun saya nak terus masukkan dalam calculator. Tekan calculate. 2 akan darabkan dengan silang lah, darab dengan negatif 0.579 tolak 1.167 darab dengan 5. Tutup bracket bahagi negatif 0.579 tolak 5. So kita akan dapat nilai Y which is negatif 0.284. So X ni dekat equal, kita akan dapat 1.253. Okay. Masih lagi besar, so kita kena teruskan calculation. Okay, seterusnya pun kita buat lagi. Kita buat lagi anak panah ni lah, anak panah silang ni. Atas darab dengan bawah ni tolak, yang ni darab dengan sini, bahagi yang ni tolak sini. Okay. Tekan calculate. Boleh je awak nak buat. Maksudnya kat sini kita akan let I equal to 2 lah. 2. So kita akan dapat X4. X4 equal to X2 FX3 tolak X3 darab FX2 over FX3 bahagi tolak FX2. Macam tu. Masukkan nilai, dapatlah nilai X4. Dapatkan nilai Y, masukkan X tu dalam Y ni. Saya nak teruskan masukkan dekat calculator. So 1.167 darab dengan negatif 0.284. Negatif 0.284 tolak 1.253 darab dengan negatif 0.579 tutup bracket bahagi negatif 0.284 tolak negatif 0.579 tutup bracket. Okay, so saya dapat Y dia adalah 0.0 macam tu. Tak apa, boleh nak tulis dalam warna biru. X dia kat ikut dapatlah nilai X 1.336. Okay. Masih lagi besar, so kita buat lagi. Darab lagi lah. So yang ni saya darab lah. Atas darab dengan bawah ni bahagi yang ni tolak bahagi. Yang ni darab sini tolak dengan yang ni darab sini bahagi bawah tolak atas. Okay. Calculate
1.253 darab dengan 0.048 tolak 1.336 darabkan dengan negatif 0.284 tutup bracket bahagi 0.0848 darab tolak negatif 0.284. So, saya dapat negatif negatif 0.003. okay. So, kalau saya buat modulus ni nanti we akan dapat 0.03. Okey, macam tu. So bila saya model saya dapat 0.003 lah, which is kecil daripada 0.05. So stop dah dekat sini. X dia apa? Tekan lagi. Well, kita akan dapat untuk I equal to 5, saya akan dapat X 5 equal to 1.324 lah. Stop kat sini. Stop. Stop kat situ eh. Sebab Fx 5 moduluskan equal to 0.kecil daripada 0.05. So kita conclude kan X equal to X5 lah, which is 1.324. Okay. Kita tengok pula exercise 2.6. Sama je, saya pilih sama dengan 1A. Sama macam bisection juga, sama. So, saya buat table lah. Macam ni, kita ada I, kita ada XI, kita ada FXI. Okay. So, yang ni saya boleh tulis Y equal to X tolak 2 kuasa negatif 2X. Okay. Clearkan semua dia punya memory tu. Lepas tu kita fix lah mod tu jadi 3. Fix jadi 3 dp. Lepas tu masukkan equation alpha y alpha calculate alpha x tolak 2 kuasa dalam bracket negatif, mesti dalam bracket eh, negatif alpha x tutup bracket, calculate. Masuklah nilai. Untuk I equal to 0, masuk I kosong, I 1, X dia adalah 1. Okay, so kita masukkan nilai lah. Okay, masuk nilai, calculate, masuk nilai X 0, kita akan dapat negatif 1. Masuk nilai calculate X equal to 1, kita akan dapat nilai 0.5. Okay, yang ni pun sama lah, kena buat 3 dp. Okay. Untuk I yang kedua boleh je punya formula tadi tu, ataupun kita boleh terus buat anak panah macam ni. Ni maksud darab, yang ni maksud darab juga, tapi tolak lah, tolak yang ni darab yang ni, bahagi bawah tolak atas. Okay. So tekan klik. Kosong darab dengan 0.5 tolak 1 darab negatif 1 bahagi 0.5 tolak negatif 1, kita akan dapat 0.037. Biarlah warna orang pun. Okay.
dapatlah 0.037. Okey, X dia dekat equal dapat 0.667. Okey, masih lagi besar, so kita kena buat lagi lah. Okey, anak panah yang ni darat sini, tolak yang ni darat sini, bahagi ni tolak sini. So, calculate 1 darab 0.037 tolak 0.667 darab 0.5. Tutup bracket, bahagi 0.037 tolak 0.5 equal. Saya akan dapat negatif 0.001, X dia equal to 0.640. So, yang ni kecil daripada 0.05. So, saya stop lah sampai situ, stop. Okay, so kita boleh kata Fx3 equal to 0.001. Modulus lah, semua ni modulus. Kita akan dapat kecil daripada cos epsilon epsilon equal to 0.05. okey, yang ni kecil daripada epsilon. Okey, so saya tunjuk dua sahaja contoh untuk second lah. So, harap memadai. Kita kena banyakkan praktis lah untuk bisection dan juga second method. Kena banyak praktis lah supaya kita boleh lah dapat masuk dia punya cara tu. Okay, so setakat tu saja. Terima kasih.